Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV Okay, it feels good lah to be back kan Minggu lepas pun dorang minta maaf sebab aku kena kuarantin Ah, uh, Tapi tu lah sayang bila aku main Z bro, tak ada tak, aku tak tahu bila kita nak boleh buat video tiga orang balik uh, Okay, tapi uh, review minggu ni adalah untuk Game ke-28 lah uh, Semalam ya, hari Ahad kan tau Aku rasa semalam saja ada contenders untuk bulan ni menyanggup deman kat 4 biji kot hmm. uh, Arsenal, Dodo cantik. Sogo Watford lagi cantik. Sebab lipat. Eh, Kuasa Goh Sancho pun cantik. So, stay tune. Jangan lupa untuk subscribe channel Jugador TV. Kami akan review untuk Gambit ke-28. Uh, aku tengok video yang lepas. Subscribe sangat rendah lah. Aku rasa sampai sebelah orang aku subscribe. Koyok aku. So, tolong orang subscribe channel Jugador TV. Uh, ni aku nak really balik. Subscribe. Tekan butang subscribe. Follow kami di Spotify. Uh, search Jugador lah kat Spotify tu. Okay. So untuk first game of course lah kan walaupun banyak gol cantik aku nak review Manchester Derby dulu. Hmm. Uh, Manchester United versus Manchester City. Uh, Manchester City sekarang adalah uh, apa? title contender lah. Former champion last season, betul hmm. sekarang ni current league leaders. Ah uh, aku tanya hang, hang rasa sebagai fan lu ah, MU Rechas nak nak menang ataupun take one point lah before the game semalam. Sebelum kita tengok game tu. Duh. Tak <laughs> Apa Aku expect City akan menang ha, Tapi Aku tak expect City akan menang dengan Confident dengan Apa Dominance yang dia buat dekat dalam game semalam Tambah-tambah ha, second half lah ha. First half tu nampak macam MU at least ada chance sikit Tapi second half Out tu ya Sebab kita tahu macam mana MU 2-3 minggu ni Dia punya Performer wise Structure wise Nampak sikit kan? Tapi dia pun, in the end Dia still tak boleh benam chances Dia still entahlah teramuk sikit apa player-player yang ada uh, sekarang depa macam Man City derby tu uh, Manchester derby tu kalau Roy Keane dia akan cakap no desire no no <laughs> kan benda tu semua tu, tu tak ada betul eh? sebab high press kalau anda tengok ada satu case antara Wan-Bissaka yang Foden body Wissaka tu kan banyak kali dia depa kena body tu ha masalahnya hanya Foden tu dia cover 15 15 yard dalam apa 4 5 meter kan 4 5 meter untuk potong si Wan Bisaka tu Wan Bisaka tu dekat lagi daripada bola banyak lagi lah eh, apa cases McTominay tak press Bruno Fernandes tak press so in the end benda tu yang menyebabkan easy untuk Manchester City and bagi susah dekat Manchester United lah eh. first goal tu kira out of nowhere pun sama Kevin De Bruyne superb Lepas tu uh, second single goal untuk Sancho tu yang tu expected lah apa yang kita expect daripada Manchester United lah. Depa akan main counter attack lawan okay. Manchester City and depa buat lah dapat score sebiji tu. Tapi after that lepas tu kena 2-1 Riyad Mahrez punya goal yang corner tu, yang first goal tu, yang tu pun aku rasa tu good daripada Manchester City. MU pun tak expect, tak siapa pun expect. Orang expect akan depa akan float masuk dalam lah. MU sebab semua pack lah kat tengah tu. Tapi in the end dia buat macam uh, Man City buat macam tu benda tu actually susah nak buat hang first dulu hang tengok selalu score dengan Rooney tak lalu buat kan tapi sekarang ni Kevin De Bruyne buat benda tu susah nak buat sebab hang nak kena pinpoint betul betul pasal sampai kat Mahrez tu and Mahrez pula kena pastikan dia shoot chun lah kan and memang semalam dia shoot chun lah walaupun deflect sikit kan kena deflect sikit Lindelof ke Maguire kan lutut kan yeah. tapi dia go tu cantik lah bagi aku kan and lepas tu aku tak tahu lah Amy buat apa sampai Manchester City 15 minit ke apa ada certain at certain point 15 minit tu dia pegang 90 92% position kan uh, MU bukan 8% tapi in total pun dia in total saya kah dia pegang 20% lebih uh, position lah which is menjadikan lah uh, untuk team yang Manchester United kata nak try untuk main position sebab depa play play depa memang tak leh main in terms of position depa punya play play boleh main in terms of fast transition Raf Rani cuba nak masuk implement position tapi itulah player dia tak ada And benda tu eh yang menyebabkan MU kalah Manchester City derby ni dengan teruk lah eh, bagi aku. Eh, okay, first sekali aku rasa beat up kepada game ah. Sebelum game tu, MU quite unlucky Dia uh, uh, miss uh, Luke Shaw Lepas tu miss Varane Sebab mm. positif Covid mm. Lepas tu, Ronaldo, Ronaldo. Apa, orang kata, kan, lah, Hit flexor mm. apa tau So, Ronaldo adalah key player lah Macam key striker untuk squad Man United uh, Miss dalam uh, big derby macam ni Oh, uh, gi juga lah uh. okay. Uh, tapi tak boleh cakap Pohang, bukan tak ada striker Kan, Cavani pun injet Tapi Rashford dah, cuma tak start dah mm. uh, The main apa, Force 9 Uh, Bruno, uh, Fernandes kan? uh, Bruno, Fernandes, kan? Bruno Fernandes kan? Bruno Ya, yeah. Uh. Tapi ada kadang-kadang tengok nampak Pogba pun Naik Fosnay Naik Fosnay balik je uh, Pelik sikit lah uh. Pogba ah, uh, main Fosnay Aku nampak uh, pelik sikit line up yang uh, Ranik pilih Tapi uh, aku faham lah kenapa dia buat macam tu First kali dia pilih tiga uh, physical midfielder dia letak dalam satu tim hmm. Mine, Fred dengan Pogba Aku rasa intention dia adalah untuk win the ball in midfield pastu untuk sebelum start counter attack ah. Hmm. Tapi kita kena ingat kalau in term of pressing dan nak win the ball back ni bukannya harap kat midfielder hmm. saja okay. hangtau. Ah okay. uh, pressing ni is hang kena press as unit as a team. Kalau hang ada tiga physical midfielder je tapi aku rasa MU pressing as unit very very ah. Memang uh, kena, kita kena daripada awal season lagi sebab tak ada CDM pastu pressing as unit tak bagus. Aku rasa in between line bermain dia tak bagus kan banyak tinggal space untuk Man City exploit. Ah hmm. uh, hang tengok macam mana Wan Visca boleh kena exploit macam tu. Aku rasa game plan untuk Man City uh aku rasa mereka memang nak overload sebelah Wan Bisakor kot tengok sebelah kiri hmm. uh, wing kiri apa? Jack Grealish kan? Hmm. lepas tu uh, Cancelo main uh, back kiri lepas tu uh, biasanya Bernardo Silva dia akan dominan sebelah kanan tau selalunya most game akan nampak Bernardo Silva akan main sebelah kanan link up dengan Ray Amarez hmm. tapi dalam game semalam tu Bernardo Silva dominan di sebelah kiri Duh. ada 3 player Man City kat sebelah kiri attack Wan Bisakor seorang so aku rasa uh, approach Man City ni mereka target Wan Bisakor sebab hmm. Uh, kita tahu Wan Bisaka ni is very good apa dia defensif full back lah hmm, dia beti. boleh tackle apa semua tapi bila dia out orang banyak kali serang dia tu dia ada tendency untuk apa bagi penalty beti. bagi red card banyak kali kita nampak hmm. so yang approach yang Pep Guardiola buat and aku rasa berhasil lah sebab uh, gol Kevin De Bruyne pun mula mula dari sebelah sebelah semua kiri. aku rasa mostly start dari sana MU ni tak tahu back four tu Telles, Lindelof, Maguire hmm. dengan Wan Bissaka aku rasa dia pun macam tak boleh buat basic things Sebab defend positioning apa semua Varan bila dia masuk, dia buat benda-benda simple tu ya yeah. and yeah. benda tu nampak gah kan sebab bila... <laughs> sebab yang lain semua under par bagi aku macam tu lah pendapat aku and sekarang lawan men... lawan City semalam memang mereka kena exploit gila-gila tak kira lah, memang Wan Bissaka teruk tapi Maguire pun teruk, Lindelof pun beberapa kali yang go second uh, si De Bruyne tu start ber, di Bruyne daripada tengah bu, bukanlah tengah tim tim fi tengah bulat tu tapi dia daripada tengah dia drive seorang masuk ke tengah Bruno Fernandes tak press uh, Lindelof terlepas bola dia tengok je dia Bruyne lari masuk and De Bruyne easily tap tak, tak ada lah tapi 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 kiranya dia kira ada ruang kosong seorang-seorang dia. Dia ya? lagi banyak dalam kotak penalti tu. Itulah pasal. Di. Ha. Masanya pressing pressing depa in the end memang sangat-sangat teruk and benda tu memang costly ya. dia pun nak fight untuk top 4. Aku rasa dengan performance macam ni Dengan Desire Dengan intensity Jadi <laughs> pun aku rasa dia pun tak lego Ah, tak cakap pasal intensity kan Apa yang aku pasal pasal squad Man United ni uh, Okay semalam Kita faham derby uh, Mungkin player Man United pun semangat lah hmm. Uh, first counter attack dia pun buat, buat pun Tengok boleh score dengan Raja okay. Hmm. Lepas tu hmm. nampak fan happy dekat timeline hmm. Kat timeline Twitter fan semangat balik Kat stadium fan semangat balik So macam nampak lah sense of revival tapi satu benda yang pasal aku pasal dalam squad Man United ni dia intensity tu dia tak boleh kipak sampai habis kan tau. Banyak mm. kali dah season ni. Aku uh. lama sejak Rah Rani oh. ambil itu uh, 60 minit setengah jam tu kali, ah. ah. For kau example kan minggu lepas lah bawa Watford. Mm. First half tu MU boleh score banyak gol kan. MU City press Watford press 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 tapi saya kau tak ada. Terlalu. So sama lah. macam lagi semalam aku tak tahu kenapa intensity tu menurun mungkin sebab ya sangat tadi desire untuk player ke apa apa. Depa tak mereka tak buy into idea of orang raniknya punya uh, titik ke sistem ke hmm. So aku tak tahu uh, Satu lagi aku tahu apa yang akan change untuk Mayu United dalam sama ni Adalah new managers hmm. and, and um, aku dengar uh, telegraph report daripada Mike McGrath lah and Dia adalah reliable reporter Kata bajet untuk Mayu United uh, sama ni 50 ah, 50 lah. Kalau yang qualify Champions League 50 ah, Kalau hang tak qualify. qualify Champions League 30 Eh kau terbalik Eh kau qualify Champions League 80, tak qualify 50. Ah aku tak ah, 30 tapi 20 seorang player je, bro. Ah tak ada tapi rendah Ha. Lah. Ah, tapi rendah. Ha. Lah. Ah. So untuk main United hantar lah player-player yang depa selalu sign harga berapa? Kan eh, mana ada bawah. Betul depa kata dia kata expect uh, kalau sales saja boleh ha. Ah. cover seiza boa boa free siapa lagi free uh, banyak muslim free boa boa free linggat pun free linggat pun free cuma gaji depol lah hang tak bayar uh, yeah. masalah dia hang tak bayar gaji boa boa hang tak bayar gaji linggat player yang masuk pun gaji tinggi uh, sama bukan gaji rendah uh, uh, yang hang boleh dapat pun daripada marshal lah. satgi uh, esok marshal balik-balik pun oh, marshal islam like uh, new, is like uh. new signing for us dah hmm, itulah <laughs> so aku rasa apa yang boleh same united adalah uh, new managers tapi hang kena start depa lah kena depa kena start project restart betul, project lain. Nak restart betul, lah. project betul. jangan duk rush apa semtih. Aku tahu sebagai fan nak nak pula nak pula tapi tapi hang pun itulah in the end hang kena trust the process lah. Sampai bila hang lah nak beli tukar-tukar tukar sini? Tukar, tukar. Chelsea got lucky lah. Ya. Chelsea got lucky. Depa ada dapat depa dapat beli manager yang betul, depa dapat beli player yang betul and in the end benda tu keluar result lah. Tapi kalau hang tengok banyak team mana je yang boleh tiru apa yang Chelsea buat City pun betul-betul dia kena tunggu betul, betul. kan so MU kalau dia nak rushing fan kalau nak press press owner ke press ni-macam manager aku rasa so, aku faham dia pun dah biasa dengan uh, trophy kan tapi in the end sekarang ni hang dapat tu lima tahun dah tak menang so maybe hang kena change of environment hang kena trust the process kena, nak, kena buat apa yang sebenarnya buat ah ha, macam <laughs> walaupun Arteta season lepas apa nombor 2 season untuk tu nombor 8 tapi hang kena bagi chance lah dia Macam tu Hang lah ni kena lantik manager yang Hang rasa hang akan percaya Lepas tu in a period of down downturn Macam season depan ke Dua season depan Hang kena percaya dah Kena bagi masa kat dia Sebab Okay berapa kali lah tukar manager Moyen, Swanggal, Mourinho, Sokshe, hmm. Nanik kan Lima lima manager ni kan Ada player favourite dia Bila masuk tu sign player lain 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 So bila lah nak dapat kumpul squad Bila nak dapat kumpul squad Itulah untuk main United Tapi my city still going strong eh uh, nak ju apa rapat ju jauhkan jurang dengan liverpool lah. Okey so next game Chelsea versus Burnley. Chelsea aku rasa sekarang out of title race lah. Depa pun, pun tahu sekarang ni fight for third place and aku rasa Chelsea quite strong ah kat third place tu. Kan hmm. game Burnley bukan senang-senang lah nak menang sampai 4 0 hmm. So komen sikitlah uh, performance Chelsea. Uh, aku rasa uh, revival revival of Chelsea ni adalah Dekat Kai Havertz okay, lah yeah. Kai Havertz ni dah 2-3 dah game lah Aku berhati Bila dia main force 9 Chelsea Boleh create chances And dia boleh score goal lah aku Kita tahu lah dia macam mana lah. Dia memang boleh score goal Tapi Perang Sejak tu lah Banyak kali aku cakap Sejak dia lepas interview tu Performance dia tak up to par pun kan Tapi Havertz Havertz lah. Kai, <laughs> Kai Havertz dia macam Keluar sikit lah Dia punya bibit-bibit dia masa dia dekat level cousin dulu bila dia main force nine memang dia boleh score goal dia memang create goal and sekali lagi eh apa untuk game lawan Burnley ni dia score dua gol lah walaupun first half tu actually Chelsea uh, dia create chance tapi tak boleh score goal tapi second half baru yang lagi gila, gila sikit and aku rasa satu lagi player yang boleh tengok adalah Chelsea kat Rhys James lah so, James ni first game lah dia main balik Ah. Uh. Nah, dia main and dia score balik and goal tu bagi aku cantik gol tu untuk seorang fullback macam mana dia create untuk create, create untuk diri sendiri and in the end Chelsea dapat menang 4-0 and which is aku saya deserve deserve performance lah untuk Chelsea. Yeah, first half Burnley ada chance tau. Burnley kita tahu very very uh, solid defensive performance. Ah uh, tengok ah result-result Burnley sebenarnya aku kesian kau ah. Burnley banyak tau lawan team yang kuat kena ru. Semalam J J J Rodriguez, Wes pun memang depa create chances banyak. Betul, dalam first half ada chance. Dalam first half depa sepatutnya kalau depa lah biasa, macam benda benda biasa kita cakap bila Han tak menang chances tambah lawan tinti macam chelsea lah hang akan kena hukum ah lepas kena hukum lah, ya. eh, lah kah ya dalam uh, first half tu bundy ada chance perso uh, Dwight McNeil lepas semua ada chance tapi bundy ni aku kesan uh, dekat recent run depa tu okey uh, lawan big team tapi boleh lah depa mesti dapat result kan tau draw dengan hmm. arsenal Diorang dengan Mario United hmm. Kalahkan Spurs hmm. Uh, hanya tim yang kalahkan Burnley Adalah Liverpool Itu pun 1-0 okay. And Chelsea 4-0 And aku rasa key uh, Key point macam mana Chelsea Boleh benam uh, Burnley sampai 4-0 ni uh, Han dapat gol awal lah Dalam second half tu Okay hmm. first half Han tak dapat score Tak apa Dalam second half tu Sebelum minit 60 Han dah dapat SPG lah hmm. Uh, apa yang Arsenal gagal Untuk dapat Apa yang Spurs And Mario United gagal Untuk dapat True. And kalau han tengok kan The manner of gol pertama Riz Jim score tu pun Tu bukan gol yang senang Okay. Tu bukan gol yang macam ha score tempel dok. Gol hmm. yang tak ada space entah. Hmm. Gol yang tak ada space standard Burnley lah ha. dia akan crowded defensive box sampai hang tak ada ruang untuk exploit. Tapi Rizal cantik ada ha. tarik tarik tarik. Ah uh, betul dia tiba yang Okey okay, dapat 1-0 ah ha. Burnley start pada tu start pening dah ha. macam bukan depa nah depa jadi kalut depa uh. Oh. semua defensive side depa pun walaupun depa sempat turun semua low block depa tapi in the end depa buat chance silly mistake macam si apa gol polisi tu siapa tu buat yang support? Ah uh, center back tu. Ha, kan? back ah uh, center back tu ha in the end tu lah Uh, polisi dapat skor. Tu hmm. lah macam key dia untuk against team Berlin ni dapat skor awal Lepas so, tu memang mereka akan pening lah Akan mm. uh, pening tengok Chelsea uh, Bukan senang nak score game berzeli macam tu Beli pun tahu yang tu dekat home Mereka very very solid mm. Aku credit dekat uh, Kai Havert dan juga Christian Pulisic lah Aku rasa Christian Pulisic uh, begini of season Tak dapat banyak chance untuk main kan mm. Tapi lately dapat peluang dalam team uh, Dia boleh score goal, lepas tu dia boleh create chance Boleh buat run, boleh dribble Aku rasa so, uh, good combination lah untuk uh, squad Chelsea ni And uh, untuk Kai Havertz pula uh, sekarang ni aku rasa tukar jumpa short term solution lah sampai penghujung season kan. Hmm. I, I ingat dalam bulan apa Chelsea drop banyak point Disember dengan Januari kan? De de kan apa? Disember. Ah busy period tu kan hmm. dalam boxing day period semua Chelsea drop sampai daripada daripada title contender sampai ke hmm. top 4 please je. Hmm. Masa tu Chelsea mengharapkan Lukaku main balik dan skor gol, Ona main balik dan skor gol hmm. and depa tak boleh skor. Hmm. And sekarang ni jumpa Kai Havertz aku rasa sampai hujung season hang nurture lah dia develop dia sebab Kai Havertz ni uh orang kata by nature dia adalah number 10 player tau. So bila dia number 10 player, link up play memang cun. So dia boleh bawa bola, dia boleh glide, boleh dribble, passing ability dia pun cun. Hmm. And uh, lepas itu pula dekat level gosen kan, dia ada rekod untuk skor banyak gol. Uh, dia pernah skor 20 gol semusim Betul. dan uh, musim yang dia pindah sebelum pindah ke Chelsea dia skor apa? 12 gol ke 13 gol. Hmm. So dia ada finishing instinct lah. Hmm. So uh, tuker boleh hang uh, polish dia punya finishing skill and dia boleh jadi one of the best first nine lah kau orang. True. Okay, so Chelsea next game Arsenal. okay, finally Arsenal back in top 4 versus Watford. Aku rasa hmm. lama aku tunggu <laughs> sebab Arsenal kurang game kan. Hmm. So finally menang dengan Watford, uh, back in top 4. Apa kau main dalam game tu? Aku nak cakap jadinya lah. Attack padu, defend berai. Betul kan? Attack memang aku rasa sangat-sangat fluid. Apa yang aku tengok, hang tengok Scolaire pun, hang tengok Odegaard, hang tengok Bukayo Saka, han tengok Gabriel Martinelli en score. Han nak han nak tengok tiga-tiga orang tu dalam dalam score sheet and benar kalau ada oh, Smith Rowe seorang la lagi pun lagi puas hati eh. sebab bagi aku tu bagi confident kat mereka and macam biasa Odegaard pull, pulling the string lah eh, yeah. daripada first half sampai second half kalau dia senang cerita kalau Odegaard dapat bola Arsenal memang tengah klik lah eh. kan tu yang aku syok pasal Odegaard sekarang 30 million memang bargain gila beli kat Real Madrid uh, dia berlingkat dengan Buko Saka Watford ni uh, Arsenal tahu Watford main macam mana sebab tu han tengok dalam game semalam Bukai Saka dia akan stay kat kanan kat, Dekat ujung tepi line lah Dia tak dia tak adri masuk banyak sangat Dia Odegaard akan main-main Bila Odegaard main Bukai Saka stay kat uh, ujung line uh, Saka dapat banyak space Dan tengok uh, Saka banyak kali dia try And Tu lah dapat first goal tu daripada cantik Link up play dia dengan Odegaard Goal Odegaard yang lawa tu lah Second goal pula Lacazette bagi aku Dua assist Gabriel Metalin dengan Bruno Saka. Dia duduk itu dia tak score tak apa. Dia assist. Sebab bagi aku dia macam short term solution. Mungkin uh, Arsenal boleh offer dia setahun setahun extend one contract. Ah uh, 1 plus 1 kalau hang perform lagi baru bagi dia lagi satu. And dia sebagai backup lah untuk next season untuk summer ni beli siapa tapi kalau dia sebagai stopgap get solution aku setuju sebab memang dia memang sangat-sangat solid 9 game 7 assist kan kan solid lah satu goal which is good good ah uh, lah daripada Abume yang awal-awal season lah tu sejak Abume masuk uh, sejak Abume yang kena bench hari lah tu nanti uh, tengok performance Arsenal macam mana lah. so nampak lah Arsenal tak perlukan uh, striker yang boleh buat run tak perlu sangat sangat tapi Arsenal perlu juga sikit sebab Lacazette tu memang tak buat run langsung so. <laughs> ha. Atau um, contoh macam Arsenal tengah defend dia duduk tolong ke defend nak ha. bawah Ha itu pasal. Tapi nampak sangat sistem Arteta ni lebih pentingkan oh, striker nak buat run tu penting tapi striker untuk link up play tu lagi penting oh, sebab betul. itulah Lacazette like dia jadi lagi banyak buat impact in terms of hmm. goal daripada Aubameyang eh. And semalam aku pun hati gila dengan attacking performance Tapi defensive performance aku tak score gila. Dennis, Dennis, apa nama dia? Emmanuel Dennis Emmanuel Dennis tu ayam si so Cedric Suarez tu banyak kali Nasib baik first goal tu dia outside kan? Mm -hmm. Tapi 30 saat kan tau ha. uh -huh. Lepas tu ada banyak lagi kat hujung uh, Dekat lepas mereka kena 3-1 apa semua Banyak kali mereka try lepas itu Apa Emmanuel Dennis dapat potong Cedric macam tu Macam tak ada apa dia ni pun aku kata betul dia tak berapa perform lah semalam. Semalam dia teruk zakar hmm. pun teruk Zaka, um, semua semua in terms of defensive memang teruk ah. Ramsdale pun aku kata distribution dia ayam semalam. Beberapa kali dia sempat bagi kena player kat Watford. Casual sangat ada dia bagi aku dia macam semalam mungkin dia over confident tu. Maybe ah ha. uh, over uh, confident, punya besar yang jadi macam tu lah. And benda ni hang tak boleh bawa uh, tak boleh tak boleh nak jangan konsistenlah benda tu kan. Aku harap dia, dia, de defend depa boleh uh, balik relax apa boleh next take game by game lah lepas ni banyak ada 12 game lagi hang boleh kalah semua in teori lah hang boleh kalah ah, semua jen. lah kan and, tapi apa aku harap depa boleh yalah sekarang ni sangat-sangat comfortable punya position lah hang top 4 with hang sekarang ada dekat top 4 with extra game ada dua game hmm. lebih kurang kan hmm. tu benda yang kita mahu lah kan and kalau hang keep winning keep winning and the extra game tu kita tahu ada Spurs ada Liverpool, Liverpool Chelsea. Chelsea kan. Kalau dapat seri tu pun okey dah. Okey ah, kan. ya, okey ah. Ha, ya. Kan at least yang game yang game senang tu menang, keep winning. Keep winning as long as hang top 4 and dalam ada game in hand, no problem. Ya, yeah, untuk uh, squad Arsenal semalam uh, kita tahu approach Arteta, uh, dia memang takkan rotate banyak ah uh, uh, team hmm. dia sebab Arsenal pun, uh, let be honest lah kan, sebab jujurnya Arsenal sangat bernasib baik season ni dah out dalam semua competition, tak ada Europe pun semua, so hang fokus dalam Liga lah kan. So, uh, uh, Arsenal ada masa untuk Arteta uh, develop uh, sistem dengan style dia nak main kan, Contoh player baru macam Ramsdale, player baru macam Ben White kombinasi dengan Gabriel Magalhaes First so? time ni eh, main sekali, hmm. kan? Lepas tu Tommy Yasu boleh slow in masuk lagi hmm. First time main sekali tapi, uh, ada, tapi boleh adapt dengan sistem tu aslinya sangat bernasib baik sebab hang ada banyak masa tau untuk dalam training pitch apa semua hang tak boleh lupa benda tu hmm. tapi next season hang kena ingat benda ni tak ada dah asnalem uh, at least lah walaupun tak qualify ke Champions league asnal akan main di europe so akan ada injury hmm. so uh, player akan direhatkan so kemungkinan tu uh, hang tak akan dapat best player hang untuk every game true ah ha, betul tak sebab hmm. itulah season ni hang kena guna sebaik mungkin untuk uh, develop sistem dan juga taktik style of play yang semua player sesuai untuk main. Ha, contohnya hmm. macam Liverpool kan. Ha nampak ah like, midfield sentiasa bertukar combination. True. Tapi main sentiasa okey. Hmm. So untuk Arsenal uh, in term of main sistem uh, system tu kuasa defensively depa uh, uh, careless, tak disiplin, tak committed defensively macam Arteta kata. Dia happy with the win. Hmm. So don't get me wrong ah kan. hmm. 3 point kita mesti nak sebab kita nak masuk ke top 4. Hmm. Tapi hang dah ingat team Watford ni dalam last 7 game sebelum lawan Arsenal skor 2 gol lah. Tapi semalam Arsenal bagi dia pun skor 2 gol dalam tu? satu game. Ah hmm. uh, so hang kena ambil iktibar lah kan benda tu. Sebab uh, dah lama dah tak clean sheet. Uh, sebab last clean sheet game Wolf masa awal bulan 2 itu yang first time lawan Wolf tu. Hmm. Lepas tu dah tak ada clean sheet dah. So uh, away games hang kena jaga lah. Kena jaga uh, gol ketiga tu aku salahkan Zaka ee mm. ego uh, ketiga gol kedua gol mm. kedua a uh, gol kedua Watford mm. Arsenal masa tu tengah leading 3-1 mm. uh, leading 3-1 lepas tu dia boleh buat Hollywood pass a uh, Chelsea tu aku tak tahu kenapa dia buat macam tu dia ada option kat kiri tau ada Tierney apa boleh lepas belakang balik dia pivot macam tu counter attack score tu yang tak 3-1 tu Kau, aku rasa Arsenal boleh control game sampai habis menang dengan selesa kita pun relax tengok hmm. ni kan 3-2 cemas ke ah 3-2 tu Sesoko hmm. boleh score tembus relax hmm. senang tapi nak sepeklah ya. lah, lah, kali ada satu chanceslah lepas 3-2 tu kan ah. sebab dia score lewat eh lah. tapi Waktu time 5 minit aku tak tahu main mana 5 minit Betul, minit lima, aku rasa patutnya <laughs> macam 2-3 <dua, tiga> minit lah <laughs> la. Ya tu 5 minit tu main mana pun aku tak tahu Tapi dah lepas nasib baik 3-2 lah kalau tak orang akan complain lah buat 5 minit lah. hmm, Betul, hmm. Uh, so Hasna menang luckily tak apa Next week uh, Leicester <laughs> aku, aku tahu Leicester season ni teruk Tapi aku tak tahu sakit lawan Hasna tiba-tiba bagus kan sebab Vardy dia boleh main dah Cuma aku harap Hasna menang lawan Leicester Sebab after that kena lawan Liverpool which is official susah hmm. So talking about Liverpool, last game Liverpool eh Liverpool lawan siapa? Liverpool lawan West Ham hmm, which same. is uh, West Ham beginning of season tu uh, quite strong kan duduk masuk dalam top 4 lepas tu solid dekat uh, hmm. nombor 5 macam tu hmm. uh, season ni selalunya team yang kita harapkan untuk curi point lah daripada big team adalah West Ham lah hmm. tapi lately aku rasa mereka uh, mungkin tak fire firepower ataupun sharpness kat ujung uh, dekat striker tu hmm. membuatkan mereka banyak drop point uh, against Liverpool ah uh, kita tak uh, Liverpool ni one of the best team hmm. kan dalam premier league hanya ada dua team yang a uh, bagus hyper semua team adalah Liverpool dengan Manchester City. Hmm. Ha boleh check start in term of a uh, transgression kedua-dua team yang paling tinggi in term of uh, shots depa buat goal dua team pun paling banyak. tinggi uh, expected goal paling position tinggi position pun banyak position defensif bola paling sikit pun hmm. depa ni kedua-dua tim hmm. ni memang bagus Liverpool dengan ni so kita aku lah uh, Liverpool akan turn up and, main, uh, and menang. ah uh, Semalam gol tu, gol daripada Sadio Mane, uh, aku happy tengok tim Liverpool ni sebab apa orang tak? Okay, Jota injured, Firmino injured. Tiba-tiba uh, tiba -tiba, Mane main striker and uh, Luis Diaz main di hmm. wing kiri entah, So macam uh, out of nowhere, aku rasa blessing in disguise kot kan. Bagi uh, uh, new tactical flexibility lah kat Jigen Klopp. Kan? Sadio Mane main di wing kiri sebelum ni, Terus sekarang ni main striker. And aku akan bagi banyak masalah tak kepada defend uh, Sebab Luis Diaz, Mo Salah dan juga Sadio Mane eh, Kedua ketiga-tiga player ni, dia pun boleh buat run in, run in behind Betul. And aku ingat lagi season masa Ha, uh, ingat macam dia pun nyari, -nyari menang Premier League apa uh, Brandon Rodgers, Sterling, Sturridge dengan Suarez hmm. Memang defend tak boleh handle tiga-tiga player ni Sebab dia pun selalu buat run silang-silang macam hmm. tu lah Macam hmm. Tim Ferguson dulu hmm. So benda yang sama boleh buat boleh jadi kat Liverpool ni Salah Mane dengan Luis Diaz dan klik pada Luis Diaz dia masuk dalam team ni slow in terus uh, boleh orang kata apa, boleh settle down ni adalah bukti yang hang sign the right player untuk fit hang punya sistemlah hmm. betul tak a uh, Luis Diaz bagi aku dia okey tapi masalahnya dribbling apa semua running dia semua tapi decision making dia uh, not not up to standard dia walaupun dia dah umur 25 tahun so dia kena belajar cepat cepat lah. sebab bagi aku uh, dia macam salah awal-awal dulu dia dia banyak boleh dribble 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 dia boleh shoot release apa tapi semalam salah banyak chances untuk kalau Diaz dapat through dekat salah banyak chances lagi dia boleh, boleh score and banyak juga dekat mana tapi dia tak create dia banyak dribble sangat and aku rasa Liverpool banyak miss sebab dia banyak sebab semalam West Ham bagi aku put Liverpool under pressure juga banyak kali gol uh, Fona sepatutnya score tapi dia cheat tak lepas Lepas tu ada Antonio hujung-hujung game hmm. support yeah. Banyak chances Alanzini, Lanzini kan. Lanzini betul tiga lah. ha, lah. ah. banyak chances tu depa sepatutnya eh, tapi Liverpool uh, aku tak kata lah depa uh, perform sangat game ni bagi aku uh, West Ham sepatutnya score gol lah. Boleh dapat satu lah. Boleh uh, dapat satu point lah at least. Tapi hmm. kredit kepada apa Forna punya chip tu uh, kalau kita ikutkan uh, tu adalah result daripada Liverpool punya highlight lah. Uh, Liverpool main high line uh, Memang kita tahu uh, centre back Liverpool akan high line Sebab Van Dijk aku Konate ni laju hmm. Uh, West Ham berjaya exploit Aku rasa tiga-tiga yang West Ham dapat tu Adalah result daripada Liverpool main high line lah hmm. Cuma West Ham lack finishing Alright guys, dekat ni sajalah review kami untuk Gameweek ke-28. Uh, all in all aku rasa good good week untuk Arsenal, uh, My new drop point, week uh, juga untuk Liverpool dengan Man City uh, still um, apa apa chase for the PL title lah. Hmm. Now tunggu result daripada Spurs lah. Kan uh, depa tak lawan lagi, lawan Everton malam ni. And guys jangan lupa untuk subscribe channel juga Raw TV. Uh, tekan butang subscribe kat bawah tu, tekan juga butang loceng supaya hangpa tak miss out any new video. Uh, kami adalah untuk reach 35k sub So kepada audience dan uh, view baru Tolonglah subscribe Thanks for watching I'll uh, see you guys in the beach Okay, okay. Mm -hmm.